Sekali lagi, Jom Channel kembali menemui anda untuk bersama kami merentasi berita-berita panas sepanjang minggu. Rentasan berita minggu ini. Apa maksud membatasi unsur penyalahgunaan kuasa? Sema imbang teras pemerintahan demokrasi. Pendamaian nasional hanya kosmetik. antara gila kuasa dan gila darurat Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Azmin Arif dari Zoom Channel. Berita terpanas minggu ini ialah mengenai penolakan yang dipertuan agung dan majlis raja-raja terhadap permohonan Perdana Menteri Perikatan Nasional, Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk mengisytihar darurat pada 25 Oktober lalu. Penolakan tersebut menunjukkan raja-raja Melayu sedar tentang hak dan budi bicara seperti yang termaktub di dalam perkara 150, pelembagaan persekutuan dalam menyemai pelbagai tuntutan demi menjamin berlakunya keadilan dan membatasi sebarang unsur penyalahgunaan kuasa. Istana Negara pada 28 Oktober 2020 telah menyampaikan titah Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah yang menasihatkan semua ahli parlimen untuk memberi sokongan kepada belanjawan 2021 demi kelangsungan kesejahteraan rakyat dan pemulihan ekonomi negara yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Dalam hubungan ini, Majlis Presiden Pakatan Harapan menyatakan bahawa Belanjawan 2021 perlu memberi fokus kepada keperluan petugas barisan hadapan yang menjadi benteng rakyat Malaysia dari wabak COVID-19. Ia juga perlu menetapkan hala tuju yang mampu memastikan Malaysia akan terus maju sewaktu dan selepas pandemik termasuk dengan mengenal pasti strategi-strategi pembangunan baru untuk ekonomi serta membantu jutaan rakyat Malaysia yang terkesan sama ada akibat kehilangan pekerjaan maupun pendapatan pada tahun 2020 ini menurut kenyataan itu. Majlis Pakatan Harapan mengingatkan bahawa berjuta-juta rakyat Malaysia yang berada pada atau di bawah paras kemiskinan amat mengharapkan bantuan melalui belanjawan ini. Golongan yang tidak harus ketinggalan juga adalah yang mengharapkan moratorium pinjaman dilanjutkan. Justru Majlis Pakatan Harapan menyeru Perdana Menteri menjunjung titah yang di Pertuan Agong dengan mengadakan perbincangan dan rundingan segera dengan pihak pembangkang berkenaan isi kandungan belanjawan 2021 sebelum ia dibentangkan di parlimen pada 6 November. Kenyataan Majlis Presiden itu ditandatangani bersama oleh Presiden Parti Keadilan Rakyat, Keadilan, Datuk Seri Anwar Ibrahim, Presiden Parti Amanah Negara, Amanah Muhammad Sabu dan Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng. Apa makna yang tersirat pada titah yang dipertuan agung dan majlis raja-raja itu? Kita nampak pemimpin kerajaan tebu atap terus memuji-muji diri sendiri bahawa mereka berjaya menangani pandemik COVID-19. Kalau berjaya, kenapa mencadangkan perisytiharan darurat dengan menggunakan alasan pandemik COVID-19? Sebenarnya, kerajaan tebu atap hanya mahu parlimen digantung supaya mereka boleh meluluskan Belanjawan 2021 tanpa perbahasan. Tindakan tidak masuk akal ini sudah pasti dilihat dengan jelas oleh raja-raja Melayu. Kerana itulah yang di Pertuan Agong memilih melakukan rundingan dan konsultasi dengan raja-raja Melayu selaras dengan budaya syura yang sangat dianjurkan Islam ketika ummah menghadapi sesuatu persoalan yang memerlukan penyelesaian. Lalu dikeluarkan juga perenggan berikut Raja-raja berpendirian pentingnya dihormati mekanisme semak dan imbang antara pelbagai cabang kerajaan dan peranan Seri Paduka Baginda untuk mengimbangkan pelbagai tuntutan demi menjamin berlakunya keadilan dan membatasi sebarang unsur penyalahgunaan kuasa. Jika Belanjawan 2021 dibuldoz tanpa perbahasan dan semak imbang, ia jelas bercanggah dengan kenyataan yang di Pertuan Agong yang mahu menjamin keadilan dan membatasi sebarang unsur penyalahgunaan kuasa apa makna demokrasi berpuakilan dengan mewujudkan parlimen jika enggan mengoptimalkan fungsinya. Inilah masalahnya apabila membentuk kerajaan menerusi pengkhianatan dengan majoriti yang tipis. Lebih-lebih lagi dalam kalangan Perikatan Nasional sendiri, pemimpin mereka khususnya UMNO dan Bersatu asyik bercakaran merebutkan kuasa. Sementara itu, parti yang berjenama Islam pula menyokong pengkhianatan tersebut kerana kebencian yang melampau kepada sosok Anwar Ibrahim, DAP dan Amanah. Akhirnya, baru tujuh bulan berkuasa, sudah mahu isytihar darurat. Kabarnya ada yang menangis setelah Yang Di-Pertuan Agong dan Majlis Raja-Raja menolak permohonan Perdana Menteri Tebuk Atap, Tan Sri Widi Hassin yang disokong kuat oleh Datuk Sri Azmin Ali untuk mengisytihar darurat pada 25 Oktober lalu menangis kerana malu permohonan dipakul sampahkan oleh Yang di-Pertuan Agong atau menangis kerana takut belanjawan 2021 ditolak. Menurut pengarah komunikasi Amanah Khalid Abdul Samad yang di-Pertuan Agong tidak bertitah bahawa belanjawan 2021 tidak perlu dibahaskan. Ya, ya. Tapi uh, kita kena faham ya. Mm -hmm. Dalam titah Agong mm -hmm. tak ada sebut tanpa bahas. Ya ya ya. ya? Uh, dia kata uh, bajet itu mesti uh, memberikan suntikan untuk nak bangunkan ekonomi ya. Suntikkan untuk ekonomi hmm. Yang kedua untuk me, uh, meneruskan Kesejahteraan rakyat ya. Kehidupan rakyat dan betul, sebagainya betul. Dengan sejahtera dan sebagainya hmm. Lalu itu merupakan arahan kepada semua hmm. Ahli Parlimen Sya'alam itu berkata Proses semak dan imbang tetap perlu dilakukan Dalam sesi perbahasan Dewan Rakyat Bagi memastikan Belanjawan 2021 Memenuhi kehendak rakyat Khalid menegaskan bahawa Muhyiddin perlu berunding dengan pimpinan Pakatan Harapan sebelum pengemntangan belanjawan 2021 itu. Jangan hanya mementingkan diri sendiri sahaja dan mengikut cakap Azmin Ali dan AMNO sahaja. Khalid tetap mengecam tindakan sogokan politik sehingga kabinet menjadi amat besar iaitu 70 menteri dan timbalan menteri serta 3 duta khas bertaraf menteri. Beliau berkata demikian dalam sesi bicara YB Khalid Samad siri 80 dengan tajuk sejauh mana kekuatan Muhyiddin. Sementara itu, Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim pula berpendapat perkara 96 Perlembagaan Persekutuan menyebut bahawa tiada percekaian melainkan jika dibenarkan oleh undang-undang. Manakala perkara 102 pula menyatakan bahawa Parlimen mempunyai kuasa berkenaan dengan mana-mana tahun kewangan. Hal-hal berkenaan rang undang-undang melibatkan kewangan negara adalah dalam bidang kuasa Parlimen tidak ada sesiapa boleh mengarah, mendesak, memujuk atau memaksa ahli-ahli parlimen supaya menyokong dan meluluskan sesuatu rang undang-undang belanjawan negara termasuklah belanjawan tahun 2021 yang akan dibentangkan pada 6 November nanti katanya dalam satu kenyataan. Beliau mengingatkan bahawa peranan parlimen sebagai badan semak dan imbang perlu difahami dan dihormati. Rang Undang-Undang Belanjawan tahun 2021 seperti belanjawan sebelum ini perlu melalui proses penggubalan rang undang-undang yang diperuntukkan di bawah Perlembagaan Persekutuan dan Undang-Undang Berkaitan Kewangan yang sedia ada. Rang Undang-Undang Belanjawan 2021 perlu dibahaskan di peringkat dasar dan jawatan kuasa. Proses pengundian juga perlu dilakukan di peringkat dasar dan juga peringkat jawatan kuasa. Tidak ada proses fast track ataupun jalan pintas duit beratus bilion ringgit dalam belanjawan negara 2021 itu adalah duit pembayar cukai dan duit hasil negara milik rakyat dan milik negara, tegas Hassan. Menurut pemimpin keadilan itu, ahli-ahli parlimen yang mengangkat sumpah telah berikrar untuk mempertahankan perlembagaan persekutuan yang membawa maksud menjaga kepentingan rakyat dan negara. Ahli-ahli parlimen sama ada ahli dewan rakyat dan dewan negara berada di parlimen atas kelayakannya menjadi ahli parlimen di bawah perkara 47 perlembagaan persekutuan. Beliau menyeru agar kepercayaan diberi kepada mereka untuk menimbang mana yang baik dan mana yang merosakkan negara. Saya ingin menegaskan ahli-ahli parlimen mestilah bebas untuk membuat keputusan di dalam sidang parlimen termasuk sidang perkenaan belanjawan 2021 tanpa ada sebarang tekanan atau pengaruh sesiapa. Kedua-dua pemimpin Pakatan Harapan itu mendakap pendirian yang sama iaitu semak imbang merupakan teras dalam sistem pemerintahan demokrasi. Pandangan mereka tidak bercanggah dengan titah yang dipertuan agung bahawa raja-raja turut menegaskan pentingnya prinsip raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen diterjemahkan melalui budaya pemerintahan yang pada setiap masa meluhurkan perlembagaan negara dan mendaulatkan undang-undang dan mengutamakan kebajikan rakyat jelata. Untuk rekod, saiz Kabinet XXXL Malaysia ini menyebabkan belanjawan negara mengelembung demi mengisi kos operasi dalam perkara yang sepatutnya tidak berlaku jika amalan Pakatan Harapan lalu diteruskan. Kesimpulannya, pengisytiharan darurat kononnya untuk menangani COVID-19 adalah bukti ahli kabinet yang besar itu tidak kompeten selain satu pembaziran duit pembayar cukai dan hasil negara. Oleh kerana serangan COVID-19 tiba-tiba mencanak naik, maka pemimpin politik diseru oleh Yang di-Pertuan Agong supaya menghentikan politiking. Sebaliknya, mereka harus memberi kerjasama untuk mencari solusi bagaimana menangani pandemik COVID-19 dan kesan akibat wabak itu terhadap kehidupan dan ekonomi rakyat Malaysia. Susulan itu, AMNO mengumumkan pihak mereka melancarkan gencatan politik terhadap bersatu. Kenyataan tersebut kemudiannya dimurnikan lagi dengan istilah rekonsiliasi nasional atau pendamaian nasional. Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi mengumumkannya selepas mesyuarat majlis tertinggi parti itu baru-baru ini. Mesyuarat malam ini juga mahu kerajaan mengambil pendekatan lebih inklusif melangkaui perbezaan ideologi parti dalam menangani pandemik COVID-19 dan kesan negatif ekonomi terhadap kehidupan rakyat, katanya. Apa yang jelas, kenyataan gencatan politik atau pendamaian politik timbul setelah Datuk Seri Anwar Ibrahim mendakwa beliau mempunyai sokongan majoriti ahli parlimen di parlimen. Dakwaan Anwar itu amat menakutkan Perikatan Nasional kerana jika ia benar, pembentangan belanjawan 2021 mungkin gagal diluluskan. Tokoh wartawan Datuk Ikhadi Jasin berkata, Speaker Dewan Rakyat boleh menjayakan titah yang di Pertuan Agong agar belanjawan 2021 diluluskan jika beliau memberikan jaminan bahawa usul undi tidak percaya kepada Perdana Menteri boleh dibahas dan diundi. Dalam hal ini yang dipertua Dewan Rakyat Azhar Azizan Harun boleh menyelamatkan rang undang-undang belanjawan dengan memberi jaminan yang usul-usul undi tidak percaya terhadap Perdana Menteri akan dibenarkan dan diberikan keutamaan kata beliau dalam tulisan di Facebooknya Beliau tidak hairan atau terkejut jika belanjawan 2021 yang akan dibentangkan di Dewan Rakyat pada 6 November ini ditentang oleh ahli parlimen dan tidak dapat diluluskan kita kena ingat iaitu walaupun Parlimen Malaysia sudah cacah marba akibat rampasan kuasa terhadap Pakatan Harapan oleh Perikatan Nasional namun ia tetap Dewan Perundangan yang sah tegas kadir. Sebenarnya sikap antagonistik pihak yang diajak berdamai iaitu Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak berbeza dengan UMNO. Beliau mengkian nanti Pakatan Harapan yang dipilih rakyat dan bersekongkol dengan AMNO, PAS, MCA, MIC, PBS, STAR dan GPS dalam rampasan kuasa yang dilakukan menerusi langkah Sheraton semasa wabak COVID-19 sedang menyerang rakyat negara ini. Mengulas mengenainya, Naib Presiden Amanah, Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof berkata, isu COVID-19 bukan isu politik dan tidak harus dipolitikkan. Isu COVID ini Bukan isu politik. Itu satu perkara penting yang kita kena pasak betul-betul dalam kita punya pemikiran bahawa isu COVID bukan isu politik. Itu satu. Tetapi jelas Muhyiddin mempolitikan isu pandemik COVID-19 seolah-olah ia bukan isunya warga rakyat dan isu ekonomi. Pemimpin mesti menunjukkan kejujurannya dalam menyelesaikan permasalahan yang dihadapi, kata Mujahid. Beliau mencadangkan sepatutnya pemimpin bersama membina ketahanan nasional demi menangani pandemik COVID-19 dan menyusun semula ekonomi negara. Namun, dalam bercakap tentang pendamaian, pimpinan UMNO menegaskan parti itu kekal dengan keputusan sebelum ini untuk tidak mengadakan kerjasama dengan keadilan dan DAP. Pelik sungguh tafsiran pimpinan UMNO tentang pendamaian nasional ini. Bukankah itu berpolitiking namanya? justru penamaian nasional adalah sekadar kosmetik bagi menutup kejahatan mereka yang ingin terus memperbodohkan rakyat dengan cerita dongeng bahawa rampasan kuasa pada hujung Februari lalu ketika negara diserang COVID-19 adalah untuk menyelamatkan negara Semalam, Rais dalam satu laporan yang disiarkan utusan Malaysia mengesyorkan agar pelaksanaan darurat di kawasan terlibat kes COVID-19 dicadangkan sekali lagi kepada yang di-Pertuan Agong, As-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Rais berpendapat sangat mustahak untuk rakyat menghormati keputusan yang di-Pertuan Agong yang menolak cadangan tersebut tetapi penting juga untuk mengasingkan antara isu kesihatan dan politik dengan keadaan pandemik COVID-19 yang meningkat serta situasi ekonomi rakyat yang terhimpit, amat wajar kiranya pihak berkuasa menyembah jelaskan kepada Seri Paduka sekali lagi agar menerima apa-apa fakta tambahan daripada pihak berkuasa. Rakyat harus menghormati titah Seri Paduka tempoh hari. Bagaimanapun, kehendak perkara 40 itu perlu dipatuhi walaupun bersyarat. Moga langkah-langkah wajar kerajaan dalam konteks pentadbiran darurat tidak disalahertikan, katanya di petik utusan Malaysia Online. Rakyat lega kerana yang di-Pertuan Agong tidak memperkenankan permohonan pelaksanaan darurat oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin. Baginda menamatkan gila kuasa Muhyiddin yang mahu jadi diktator dengan menggantung parlimen. Tetapi siapa sangka ada pula pemimpin yang gila darurat sehingga sanggup mempertikai keputusan yang di-Pertuan Agong. Perkara 40 dalam Perlembagaan Persekutuan ialah mengenai yang di-Pertuan Agong hendaklah bertindak mengikut nasihat. Namun terdapat pengecualian pada perkara 40 kurungan 1 iaitu kecuali sebagaimana yang diperuntukkan selainnya oleh perlembagaan. Pengecualian untuk proklamasi darurat ini dijelaskan dalam perkara 150 kurungan 1 dan perkara 150 kurungan 2 iaitu jika yang dipertuan agung berpuas hati dalam bahasa mudah barulah proklamasi darurat boleh dilaksanakan. Perkara 150-8-A seterusnya menyatakan hal puas hati yang dipertua agung yang disebut dalam fasal kurungan 1 dan fasal kurungan 2B adalah muktamad dan konklusif dan tidaklah boleh dicabar atau dipersoalkan di dalam mana-mana mahkamah atas apa-apa alasan. Keputusan baginda itu sekaligus menutup angan-angan kerajaan tebu atap yang dianggotai rakyat yatim untuk meneruskan apa-apa agenda mereka tanpa melalui perbahasan di parlimen. Meneliti kembali Perkara 150 Kurungan 1 dan Pemasyuran Ordinan Darurat Kurungan Kuasa-Kuasa Perlu 2020 menurut Perkara 150 Kurungan 2B Perlembagaan Persekutuan. Ternyata Muhyiddin bukan mencadangkan darurat kesihatan atau apa sahaja nama yang mahu diberikan gambaran indah oleh para pengkhianat dan proksi-proksi mereka sebab tidak ada yang dinamakan seperti itu. Darurat adalah darurat, kata Ketua Wanita Amanah Nasional Aiman Atira Al-Jundi. Kini, Rais Yatim mahu yang di-Pertuan Agong meluluskan apa yang sudah dibakul sampahkan oleh Baginda dan Raja-Raja Melayu. Dalam pada itu, bekas yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Muhammad Arif Mat Yusof ketika menyokong kenyataan Tan Sri Tommy Thomas yang menyifatkan sekiranya kerajaan mengisytiharkan darurat. Tindakan itu seperti tidak berperlembagaan dan tiada hujah rasional menyokong tindakan tersebut. Mengulas mengenai pendapat bahawa Yang Di-Pertuan Agong tidak mempunyai budi bicara untuk menolak nasihat Kabinet untuk mengeluarkan perisytiharan darurat di bawah Perkara 150-1, beliau berkata panjangkan hujah dengan lebih jauh bagaimana jika nasihat itu sendiri dipersoalkan. Adakah jawapan dalam Perlembagaan Persekutuan itu mudah? Yang Di-Pertuan Agong tidak mempunyai budi bicara dan mesti setuju walau apapun. Inikah yang dimaksudkan dengan Raja Berperlembagaan? Adakah kita lupa peranan Raja Berperlembagaan sebagai sebahagian pengaruh dalam sistem semak dan imbang yang rumit merangkumi prinsip-prinsip asas perlembagaan, tegasnya? Beliau mempersoalkan sama ada perlembagaan persekutuan begitu statik sehingga yang dipertuan agung perlu bersetuju dengan nasihat yang diberikan apabila nasihat itu sendiri dibuat berasaskan dasar yang tidak masuk akal. Ingatlah wahai pemimpin, rakyat sentiasa memahati kamu. Sekian rentasan berita minggu ini. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan layari portal jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azlin Arif, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.